Welcome to Malaysia Dash Cameras channel. Idiots driver from Malaysia. Enjoy you dance selamat menonton. SMS pandra. Ahora. Kilang depan ni bang. Dalam sini. Saya first time pergi bang. Lori mana boleh masuk dalam kampung? Saya nak pusing tadi. Abang ni tolong saya kejap. Abang yang naik motor ni. Dia nak pergi kilang dalam ni. Kilang dalam mana boleh masuk kampung? Ya, saya tahu. Saya dah salah jalan. Abang naik motor ni tolong saya. Okey bang, tak nak bang. Okey bang. Ah, betul bang. Okey bang, boleh bang. Abang ni abang naik motor tu tolong saya jap. Ha, bawa. Okey bang. Oh, accident ah. Tunggu dorang besok lah tak masuk. Oh, apa-apa-apa. Astagfirullahaladzim. Gila betul lah kau ni. Hey. Apa ni? PY923. Haram je dah kau ni. Kau dah signal tak ada. Heish. Thank you.
Ya Allah. Ah, tak ada.